Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan teruskan dengan pencemaran udara. Baik, pencemaran udara merupakan satu keadaan di mana terdapat ataupun kehadiran bahan pencemar yang mana ia boleh memudaratkan kepada kesihatan manusia dan tumbuh-tumbuhan dan haiwan persekitaran. Baik, antara punca yang pertama disebab yang menyebabkan pencemaran udara ialah daripada exhaust kenderaan. Di mana exhaust kenderaan ini mengeluarkan bahan-bahan pencemar seperti karbon dioksida, karbon monoksida yang boleh memberikan kemudaratan kepada manusia. Yang kedua, punca daripada pembakaran. Pembakaran terbuka ataupun daripada asap rokok itu sendiri boleh mengeluarkan bahan-bahan pencemar seperti kabut, jelaga, asap dan zarah-zarah logam. Baik, tapak pembinaan juga merupakan punca pada pencemaran ini. Di mana dia boleh mengeluarkan habuk-habuk dan asbestos yang boleh memberi kemudaratan kepada sistem pernafasan manusia. Okey, selain itu, bahan pencemar juga terhasil daripada seperti aircon, alat pendingin hawa, peti ais yang mana ia boleh menyebabkan di mana ia mengeluarkan gas CFC. Okey, gas CFC ini ialah gas klorofluorokarbon di mana ia boleh menyebabkan ozon kita menjadi semakin nipis.